Kereta sikit. Tengok kereta sikit. Kereta tak nampak, kereta tak nampak. Ya, itu dia kereta jutawan Osman kita. Ben kita dengan A250 Mercedes. Awas, awas. Dr. Naim BMW 5 Series. Tunjuk sikit, bro. Ya. Jadi Himen jutawan Aril umur 20 tahun. Jadi jutawan achieve 1 million. Jutawan Rosio achieve 1.2 million. Ini dia jutawan Rosio. Kita sambung di belakang. Ni dia Honda Accord pada Encik Jalani dan Puan Zanaria, Iron Lady Mami Wan, Iron Lady Adila Suazwani. Penempatan half million dalam masa 1 tahun. Puan Zanaria, Puan Hajimah dan husband Tuan Roni, penempatan 1 tahun half million. Wellfire, kita punya jutawan Hafiz. Ya. I'm awesome, yes. Wellfire, Tuan Yohanes. Ini dia Tuan Yohanes kita. Dalam masa 1 tahun achieve half million juga. Nah, ini daripada Singapore Mamisu, jutawan. Dan Tuan Haji Hussein Mercedes. Ini dia Tuan Haji Hussein kita. Penempatan 1 tahun sebanyak 4 bulan 300,000. Dan last sekali, umur baru 19 tahun mengeluarkan Toyota Hilux. Kan, jutawan kan kita. So inilah dia barisan-barisan MCB kita, memang sangat hebat. So kita akan sambung lagi kemudian.